TV KPM. Hello assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini hos anda Wani Carry. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sehat-sehat belaka dan sentiasa menjaga kesehatan diri anda kerana sekarang ini Wani nak bagi tahu kes harian kita telah mencecah sebanyak 16,117 kes. Jadi pentingnya kita sebagai rakyat Malaysia perlu bertanggungjawab demi memutuskan rantai COVID-19 ini dengan bagaimana caranya sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelutup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dan ingat jika tiada urusan penting jangan keluar luar rumah. Okey. Alright. Ha ni untuk subjek hari ni kita nak belajar pembuatan perabot. Tapi laci siapa pula lah yang kena curi letak atas meja kita hari ni kan? Hmm agak-agak nak belajar apa ya hari ni? Tajuk pembuatan perabot. Tapi topik apa yang telah dipilih? Jadi jom, kalau anda nak tahu apa yang akan kita belajar, kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. mempunyai pengalaman selama 17 tahun dalam mengajar subjek ini dan juga merupakan ketua panitia pembuatan perabot. Jadi jom kita bawakan ke studio bersama dengan kita, Cikgu Zahratul Alua. Assalamualaikum. Apa khabar Cikgu? Sihat? Waalaikumsalam. Sihat. Wani. Sihat. Alhamdulillah Cikgu. Okay. Selamat datang ke studio sukses. Dan ini merupakan kali pertama kita bersua. Betul ya Cikgu? Betul Wani. Betul. Okey uh -huh. baik. Jadi sebelum kita nak tanya Cikgu lah kan apa tajuk yang telah Cikgu pilih. Seperti biasa Wani akan menjemput semua guru kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Jadi cikgu boleh pakai hand sanitizer. Kemudian Wani pula pakai. Okey, dan kita akan ke kekal memakai pelitup muka sepanjang rancangan ini berlangsung ya cikgu. Okey, okay, baik. Jadi sekarang ni SOP kita dah buat, kita nak berboraklah dengan cikgu. Um, subjek pembuatan perabot dan apa topik yang telah cikgu pilih hari ini? Uh, hari ini kita akan uh, ulang kaji tentang uh, mod, uh, tingkatan 5, modul 5 asas pembuatan perabot. Hmm, asas hmm, pembuatan asas perabot. pembuatan perabot. Maknanya pelajar-pelajar uh, pembuatan perabot kena mahir uh, dalam uh, apa? Uh, perkara-perkara yang ada dalam asas pembuatan perabot itulah. Mhm. Mm Macam Aa. tadi tu cikgu bawa uh, laci tadi tu cikgu yang bawa ke? Ya saya bawa. Oh, terkejut saya tiba adalah laci siapa kat situ tu kan cikgu. Okay. Kenapa cikgu bawa laci per laci sebagai contoh hari ini? Uh, sebab uh, dah tentulah dah ada kena mengenalah dengan kita punya tajuk hari ini iaitu mm -mm. itu uh, kenapa saya bawa laci sebab kita lebih uh, fokus kepada komponen produk, uh, komponen perabot. Ah mm -hmm. uh, komponen dia. Kalau okay. kita kalau laci, kalau okay macam meja ni, aa uh -uh. kita panggil perabot. Perabot. Tapi kalau muka meja yang atas ni kita panggil komponen muka meja. Ha. Ah yang bawah ni kaki meja. Maksudnya bahagian yang tertentu. Ya, yeah, bahagian-bahagian perabot itu kita panggil komponen perabot. Okey, ha. itu dia menarik di situ sebagai pendahuluan perbincangan kita hari ini. Tapi sebelum tu kita nak dengarkan dulu lah cikgu pandangan calon SPM mengenai subjek ini. Mari kita dengarkan. Assalamualaikum, saya Muhammad Alif Daniel bin Nazri dari Sekolah SMK Sultan Abdul Jalil Shah. Saya minat mata pelajaran Prabu kerana ia amat menyeronokkan. Dan saya berharap dapat menyambung pelajaran pada masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Anissa Winti Nasiruddin dari SMK Sultan Abdul Jalil Shah, Selong Perak. Saya sangat menanti mata pelajaran perbuatan perabot ini kerana boleh menguji keupayaan saya dalam bidang kemahiran di mana saya perlu merekabentuk dan membina perabot saya sendiri. Harapan saya untuk SPM 2021 nanti, moga saya mendapat keputusan yang baik dan boleh melanjutkan dalam bidang kemahiran. Sekian terima kasih. Jadi itulah dia pandangan calon SPM mengenai subjek pembuatan perabot. Ha, ah, itu dia bukan calang-calang ya rata-rata semua anak murid menyukai mata pelajaran ini. Jadi jom kita nak bersama dengan anak murid cikgu hari ini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Jalil Shah Seberang Perak yang akan bersama dengan kita sepanjang rancangan ini berlangsung. Jadi jom tanpa melengahkan masa kita menjemput semua pelajar kita. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? Sihat? Waalaikumsalam. Sihat? Okey, itu je. Kita nampak ada tiga pelajar lelaki dan tiga pelajar perempuan. Jadi, Jo, boleh tak anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda? Okey, kita mulakan dengan Farid. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Farid Fidawfi Muhammad Zaini umur 16 tahun. Cita-cita jadi polis. Wow, jadi anggota polis. Alright, seterusnya kita ada Syafika. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Nuri Syafika Adha. Kita mahu ini umur belas. cita-cita askar. Wow, hebat ni cikgu. Bukan main lagi cita-cita mereka cikgu. Seterusnya kita nak tanya Ain. Hai, Assalamualaikum. Saya Nurul Ayah Tuan Saya dari SMK Sekolah Jalisha. Cita saya nak jadi guru macam Cikgu Zaratul. Wah, <laughs> itu dia Cikgu. Idola mereka, Cikgu. Alright, seterusnya kita ada Mukris. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Mukris dan Ahmad Sobri. cita Askar. Menjadi seorang Askar. Sama dengan Syafiqah ya tadi. Alright, seterusnya kita ada Azrael. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Mama Azri Batman, Cita-cita Navy. Cita-cita sekali lagi, Azril. Cita-cita saya Navy. Navy. Ne Navy. Okey, okey. Ah, Navy. Alright, lain daripada yang lain. Terima kasih Azri dan akhir sekali kita ada Wafa. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Wafa bin Tabulazim, umur 17, cita-cita polis menjadi seorang polis. Wow, cikgu, anak murid cikgu hari ini semua hebat-hebat belaka lah cikgu. Saya yang dengar cerita mereka pun saya rasa gurun dekat sini cikgu. Okey, tak apa. Yang penting Kak Wani doakan all the best kepada anda semua. Dan untuk hari ini kita nak belajar pembuatan perabot. Jadi Kak Wani nak tanya anda dulu dah bersedia ke belum tu? Kalau dah bersedia, sila tunjuk thumbs up macam ni. Okey, bagus. Kalau dah bersedia, jangan ke mana-mana kerana lepas ni kita nak belajar bersama dengan Cikgu Zahratul hanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Rafiza binti Jamaluddin dari kelas 5 MBB SMK Sultan Abdul Jalil Shah Sepang Perak. Saya meminati mata pelajaran pembuatan perabot ini kerana saya dapat menguji kemahiran saya. Harapan saya pada SPM 2021 nanti semoga saya dapat keputusan yang membanggakan insya-Allah. Bertemu kembali bersama dengan saya Wani Keri dalam sukses SPM 2021 untuk subjek kita hari ini pembuatan perabot dan khususnya kita akan belajar asas pembuatan perabot. Kita akan bersama dengan Cikgu Zahratul Alua binti Ibrahim selaku jurulatih utama kebangsaan pembuatan perabot dan enam murid yang telah memperkenalkan diri mereka tadi dari SMK Sultan Abdul Jalil Shah Seberang Perak. Ha, okay. Jadi tadi semua anak murid Cikgu dah bersedia dengan penuh semangatnya lagi nak belajar untuk subjek hari ini. Jadi Cikgu dah sedia dah nak mengajar cikgu? Sudah. Okey, jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita ni. Dipersilakan cikgu. Okey. Terima kasih Wani. Okey. Uh, uh, hari ini uh, kita akan mengulang kaji uh, mengenai uh, tajuk Tingkatan 5 ya, modul 5 Tingkatan 5 iaitu asas pembuatan perabot. Okey. Dalam uh, tajuk asas pembuatan perabot ini ya terbahagi kepada empat tajuk-tajuk kecil ya di mana pelajar perlu tahu ya. Yang pertama penyediaan template. Ya, penyediaan template ni uh, pelajar-pelajar dah buat. Ya cuma bila uh, untuk menjawab soalan nanti, soalan SPM nanti uh, ada dia punya cara teknik menjawab dia. Okey. Okey, yang kedua penyediaan bahan. Okey, yang ketiga, pemasangan komponen dan yang keempat, pemasangan produk. Okey. Okey, ini uh, objektif eh yes, yang pelajar-pelajar akan capai a uh, iaitu menerangkan langkah-langkah penyediaan templat, okay. mengenalpasti bahan mengikut keperluan, memasang komponen produk uh, produk berdasarkan lukisan dan spesifikasi, okey, mengenal pasti kaedah pemasangan produk, menilai hasil pemasangan produk. Okey. Untuk tajuk penyediaan template ni ada tiga bahagian yang pelajar-pelajar perlu tahu dan perlu ingat ya, perlu mahir, perlu biasa ya, iaitu apa dia tujuan template. Okey, tujuan template ni dibuat untuk menyalin rupa bentuk komponen yang berulang. Okey. Uh, maksud di sini kalau kamu nak buat contoh kaki meja. Okey, kaki meja yang perlukan a bentuk yang sama tetapi nak buat meja yang dalam kuantiti yang banyak. So untuk mengelakkan daripada bentuk yang ber, berlainan, bertukar-tukar, okey kamu perlu ada kan template dia. Okey. Okey, bahanlah. Bahan daripada bahan untuk template ni adalah daripada cardboard, ya. Yeah dan papan lapis. Ah ha, ini yang biasa yang kita gunakan di bengkel. Okey. Okey, langkah penyediaan template. Ah ha, yang ini pelajar-pelajar kena ingat ya, kena ingat langkah. Di orang ni ah uh, wani mm -mm. pelajar-pelajar ni tahu nak buat. Hmm. Tahu bila masuk bengkel, okey kita kata okey buat kaki meja ni, ah uh, buat bentuk kaki meja ni, pelajar-pelajar tahu. Tetapi yeah. yang bermasalahnya bila nak menjawab Uh, apa ni soalan dalam soalan, soalan dalam SPM nanti ah ha, ya okey okey yang pertama menterjemah lukisan produk okey yang kedua melukis template pada benda kerja pada benda kerja tu nilah mm ah uh, apa lapis ya eh. okey memeriksa ketepatan lukisan template Dah lukis periksa pula ketepatan lukisan tu maknanya ukuran dan bentuk dia sama dengan lukisan. Okey, yang keempat, menilai hasil lukisan template pada benda kerja. Maknanya sama dekat benda kerja dengan lukisan uh, lukisan kerja sama. Okey, dan yang terakhir sekali, guna peralatan yang sesuai untuk hasilkan template. Ah, uh, maknanya pelajar perlu tahu uh, untuk menghasil untuk memotong template tu guna alat apa, mesin apa, eh alat tangan apa. Okey, untuk penyediaan bahan penyediaan bahan terbahagi kepada dua ya iaitu bahan pembinaan dan bahan pemasangan. Okey, untuk bahan pembinaan pelajar perlu ingat kayu padu, bahan berasaskan kayu dan bahan bukan berasaskan kayu. Okey, kayu padu ni maksudnya kayu yang tak dicampurlah memang betul-betul kayu mm -hmm. ya. Uh, bahan berasaskan kayu Okey, apa contoh bahan berasaskan kayu? Saya nak tanya Ain. Ain. Apa bahan Cikgu. berasaskan kayu, okay, Ain? Okey, bahan berasaskan kayu, Ain? Cikgu MDF? nak tanya contoh ke? Ah, contoh. Contoh. Ha, okay. contoh bahan berasaskan kayu, Ain. Okey. MDF, MDF, papan gentian. Ah, uh, papan lapis. Okey, betul. Hmm. Ya, MDF, papan gentian, eh papan gentian tu MDF dan papan Lapis, ya. Uh, okay, bahan berasaskan kayu, bahan bukan berasaskan kayu. Sorry, bahan bu uh, bukan berasaskan kayu. Saya nak uh, mukris, mukris yang tolong bagi saya contoh bahan bukan berasaskan kayu. Ya, Ingat ya. tak? Uh, okay. Bahan bukan berasaskan kayu ialah plastik, peluli, uh, kaca, Getah, aluminium dan bulu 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 rotan. ah hmm. Okey, itu antara bahan-bahan yang boleh dijadikan perabot lah. Ya, kita boleh uh, ada daripada rotan, daripada plastik, ya. Aluminium itu pun boleh jadikan perabot. Okey, bahan pemasangan, bahan pemasangan perabot mesti ada skru. Ya, kalau skru tak ada macam mana nak cantumkan bahagian-bahagian perabotlah. Pastu mesti ada paku. Okey, lepas tu glue. Glue ni gam. Ya, yeah, yeah. gam. Ah, selalunya langkah pemasangan ni mesti gam dulu, kemudian baru skru, baru ataupun baru paku. Okey. Okey, seterusnya pemasangan komponen produk. Okey, pemasangan komponen produk. Okey, ada terbagi kepada dua, komponen produk dan kelengkapan. Okey. Apa contoh komponen produk ni? komponen-komponen dalam perabot ha, dalam perabot adalah laci. Okey? Laci. Macam ha, contoh laci. tadi. Macam tadi okay? macam ni kan. Ha ini kita tak panggil ini kita tak panggil perabot. Ini kita panggil laci. laci. Komponen laci. Kalau Kompon... perabot adalah yang komplit besar yang tu kan komplik. Cikgu? Yang komplit. Dia dah ada ada apa? Ada kerangka apa hmm. kerangka almari dia kan? Yeah. Ada pintu, laci dia, pintu almari dia. Okey, kalau satu je kita panggil komponen. Okey, pintu. Ha, pintu pun kita panggil komponen. Kita mm -hmm. tak boleh kata pintu tu adalah perabot. Mhm. Mm Okey. Okey, muka laci, kaki meja ataupun kerusi. Ah, ha, ini je komponen perabot yang biasa pelajar-pelajar ni buat di dalam bengkel, ya. Okey, macam mana nak hasilkan komponen-komponen produk ni adalah melalui kaedah pembinaan dan kaedah pemasangan. pemasangan. Ha okey. Dia orang dah belajar dah ni. Mereka dah buat. Ni dah buat dah semua cikgu. Dah buat. Hmm. Ya, Nasi dah buat. Ingat dekat dekat kepala ha, semua ni. Ha sepatutnya sepatutnya ingatlah. Dia orang dah buat laci macam mana kalau kita kata uh, masuk bengkel okey hari ni nak buat laci. Kau wow. so dah tahu dah apa langkah-langkah yang pertama nak buat laci mereka dah tahu sebenarnya. Tapi hmm. untuk menjawab tu ya. Ni itulah tujuannya kita buat ulang kajilah. Baik. Okey. Untuk kelengkapan pula contoh dia tombol. Ya, tombol ni lah kalau dekat laci ni, ya ini tombol. Hmm. Okey, bahagian ni tombol. Okey. Uh, kemudian engsel, engsel selalu ada pada pintu. Okey. Hmm. Pelari laci. Okey, ini pelari laci. Okey, ini adalah pelari pelari laci. Ah, pelari laci. Okey, pelari laci ni kat mana dia letaknya? Dekat laci ni. Ah, ha, dia di bahagian sini. Untuk apa tu, apa tujuan ada pelari laci ni? Untuk memudahkan laci tu di tari ah Di ha, dibuka ditutup dengan lancar mm -hmm. ya itu pelari laci dan macam mana uh, nak menghasilkan atau bukanlah... Uh, kelengkapan ni dihasilkan melalui kaedah pemasangan dia tak ada pembinaan sebab dia memang dah datang kan siap kan mm -hmm. ah ha, okey kemudian pemasangan produk okey pemasangan produk ni proses pemasangan produk ni mesti ada kaedah pemasangan mesti menguji pemasangan. Maknanya ini kalau dah siap perabot tu mesti menguji pemasangan dia dan menilai pemasangan. Okey, dalam kaedah pemasangan dipecahkan lagi. Okey, apa kaedah pemasangan? Pemasangan uh, komponen pemasangan produk ni ada tiga. ya. Yeah. Yang pertama ada pemasangan percubaan, yang kedua pemasangan sebahagian dan yang ketiga pemasangan akhir. Okey, uh, untuk menguji pe pemasangan pemasangan produk ni, okey pertama menguji kepersegian. Okey, yang kedua menguji kerataan. Dan yang ketiga menguji ketepatan ukuran. Okey, ketiga-tiga ketiga-tiga apa ni? langkah kerja ni mesti menggunakan satu alatan tangan iaitu a sesiku L. Ya, sesiku L. Okey, yang terakhir sekali menilai pemasangan. Okey, dah ada dah siap produk, dah siap perabot. Kamu kena uji kekemasan dia, ya. Kefungsian dia. Masuk kalau laci pasang laci, cuba. Ah kan? Uh, tarik. Tarik, tolak, tarik, tolak kalau tersekat-sekat ah uh, pelajar-pelajar yang baru nak yang kata apa? Uh, baru nak mula buat kan? Ah uh, tolak, tarik, tolak, tarik tersekat-sekat tu biasa. Itu namakan proses pembelajaran. Ya. Yeah? Okey, kekukuhan. Maksudnya kalau kita cantumkan laci tu laci tu bila kita tarik dia tak tertanggal. Uh -huh. Ha tak tertanggal itu kukuh. Okey. Kestabilan, kestabilan bila dipasang pada perabot, perabot tu tak goyanglah. Okey, permukaan rata, licin, ya macam ni licinlah. Rata, ya. tak dia uh, tak ada kasar. Okey, ketepatan. Ketepatan ni lebih kepada ketepatan uh, ukuran. Dan yang terakhir sekali, uh, kes, uh, keselamatan dan rupa bentuk. Keselamatan maksudnya kalau laci, saya ambil contoh laci je. Kalau laci, kalau dia punya penjuru-penjuru ni tak boleh tajamlah. Ya. Ha, kan kalau tajam untuk kanak-kanak tak selamat. Bahaya. Dan boleh bahaya, boleh luka kan? Mengapa ba Allah sekali ada rupa bentuk cikgu? Rupa bentuk. Ha -ha. Okey, rupa bentuk kalau kita uh, katalah buat meja. Hmm -mm. Okey, buat uh, kabinet. Ada tak rupa bentuk tu rupa kabinet. Oh, ha, okay. kan? Ada hasil tu bentuk sama tak dalam a uh, sama tak dengan lukisan kerja? Maksudnya apa yang kita rancang itu mesti sama rasanya. Mesti sama. Ha. Okey, okay. okay. baik-baik. Okey, tambah pula uh, yang pelajar-pelajar KSSM uh, pembuatan perabot ni, mereka ni kena design sendiri. Mereka hmm. bentuk perabot sendiri. Wow. Bila bila mereka bentuk perabot sendiri? mereka buat apa yang mereka lukis tu sama tak? Ha uh -huh. kata rupa bentuk tu sama tak? Ya. Yeah. Ha, kan? Dia punya fungsi okay. dia. Okey. Okey, contoh komponen perabot. Okey, ni contoh komponen perabot. Yang pertama kerangka okey, kerangka kotak kabinet. Ha ini saya nak buat kabinet sisi lah. Okey, kerangka kotak kabinet. Mas maksudnya mesti bina dulu kerangka ni. Okey. Hmm. Maknanya kerangka ni satu komponen. Okey. Kemudian ini muka laci. Muka laci pun satu komponen. komponen. Kalau dekat laci tah mana komponen? Ah muka kat sini. okay. Ah sini muka laci kita panggil. Dia asing. Dia pemasangan dia asing. daripada ini kotak laci, ini ah muka laci. Dia asing, pemasangan dia asing. Betul. Okey. Maknanya dua komponen di situ. Yang ketiga, komponen ketiga laci. Eh, tak, okay, laci. Okay, yang keempat, pintu, pintu kabinet. Dan yang ke, yang terakhir, kaki. Ya, yeah, kaki meja. Kaki meja. Ya, kaki Itu kaki meja. Ada lima contoh komponen di situ. Ya, kita tak panggil ni ada perabot, kita panggil komponen, komponen perabot. perabot. Dia tak okay. lengkap lagi. Ora okay. cikgu nampaknya kita dah sama-sama ketahui cara pemasangan produk, penyediaan bahan dan kita dah pun tengok contoh komponen perabot dan lepas ni ada banyak lagi yang ingin cikgu tunjukkan kepada kami kepada kita semua. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM KPM Assalamualaikum, saya Siti Rana Binti Ravia, Ibu kepada Nur uh, Syafika Nadia Mengharapkan anak saya dan anak-anak uh, 5 MPV yang lain uh, Dapat menghadiri peperiksaan SPM 2021 dengan tenang uh, Dan mendapat keputusan yang baik dan cemerlang Semoga dengan keputusan yang baik itu uh, Dapatlah anak-anak saya dan semua anak-anak dan tanggungjawab lain melanjutkan pelajaran di dalam bidang perbuatan perabot ini sekian terima kasih itu dah kita dah saksikan sebentar tadi ucapan daripada salah seorang murid kita di sini ya. Syafiqah Nadia dah, ber, dah dapat semangat daripada ibunya dan di sini kawan nak tanya semua yang di atas talian masih bersemangat lagi ke belum tu masih okey tak nak sama pelajaran kita hari ini Okey, bagus. Jadi kalau anda sudah bersedia, jom kita sambung dengan subjek pembuatan perabot kita dalam sukses SPM 2021. Dipersilakan, Cikgu. Okey, kita sambung yang seterusnya. Okey, kalau tadi pelajar-pelajar dah tahu ya, contoh komponen perabot. Okey, seterusnya kita pergi kepada contoh kelengkapan dan aksesori perabot. Ha, apa contoh kelengkapan? Yang pertama dia skru mesti ada dalam pembuatan perabot ya biasa ya okey yang ini adalah engsel okey yang ini kita panggil engsel a uh, uh, engsel konsel dan ini muka tumpu okey saya dah buat contoh dia yang ini engsel lah yang ini selalu kita gunakan pada pintu mm -hmm. ini lagi kukuhlah daripada engsel muka tumpu yang satu lagi nilah yeah. ya ini lagi kukuh ha. Okey, yang ketiga. Okey, uh, penarik laci ataupun kita selalu uh, apa ni panggil tombol. Tombol. Ah, tombol. Tombol ni pentinglah untuk tarik laci ni, ya. Yeah. Okey, yang keempat, ball and nut. Okey, paku. Okey, ini pelari? Laci. Laci. Ah, digunakan untuk pada laci. Uh -huh. Okey. Ya, yeah, saya harap pelajar-pelajar dia dapat bezakan antara komponen perabot dengan kelengkapan perabot. Ha. Yeah. Okey. Okey, ini saya bagi contoh a uh, kabinet sisi. Okey, ha ini, kalau wanita tahu ha, ini kita panggil perabot. Ini mm. kabinet sisi. Okey, tapi apa dia punya komponen dia? Yang pertama kerangka kotak sisi Ya mesti buat kerangka dulu. Okey? Hmm. Mm Okey, yang kedua kaki. Kaki kabinet sisi. sisi. Okay yang ketiga laci, Ha, laci kabinet sisi. Dan yang keempat ah pintu. Lah saya bagi nampak dia punya dalam dia. Okey, ini pintu, ya pintu kabinet Allah sisi. Okey. Jadi so, bila uh, selalunya biasanya pelajar pelajar ni bila kita dah bagi lukisan kerja, okay katakan lukisan kerja kabinet sisi. Mereka ni dah tahu dah, dah kena rancang kerja. Ya rancang kerja pertama sekali apa yang kena buat? Ya bahagian mana yang kena buat? Komponen mana yang kena buat? Pastilah komponen yang pertama adalah kerangka. Kerangka. Benda dia asing-asing ya komponen-komponen ni -komponen buat secara asing. Nanti bila pemasangan akhir baru dipasang pada dicantumkan menjadi satu produk perabot. Ya. Okey. Okey, penghasilan, proses penghasilan komponen perabot. Komponen-komponen perabot tadi, laci Uh, meja uh, la, sorry, Laci Pintu Kaki Ada dia punya Proses penghasilan dia Nak buat Nak bina dia macam mana Okey Yang pertama sekali Menyediakan bahan Mengikut spesifikasi Produk mm -hmm. Mesti sediakan Bahan Bahan daripada apa tadi Saya kata tadi Bahan Contoh bahan Apa dia tadi hmm. uh, Apa contoh bahan Cikgu cakap tadi uh, Cikgu nak tanya siapa Nadia Nadia Apa, apa contoh, contoh bahan, bahan, bahan tadi Contoh bahan Ya. Okey, Nadia, apa contoh bahan? Tadi saya bagi tahu tadi. Ah, contoh bahan. Yang pertama tadi kayu padu. Kayu yang kedua kayu kayu padu. Ah, kayu, ha, kayu padu lagi. Yang kedua apa? Tadi bahan ber, ber, berasaskan Ah, ha, bahan berasaskan kayu. Ah, ha. ha, bahan berasaskan kayu. Yang ketiga. Bahan bukan berasaskan kayu. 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 Ha, maksudnya spesifikasi produk tu dia dah bagi macam senarai uh, senarai bahan. So dia dekat, dekat jadual tu dah tertera dah bahan apa yang nak digunakan sama ada kayu uh, ataupun papan lapis ataupun MDF ya. Yeah. Okey yang kedua dah tahu bahan apa yang nak kita nak guna. Uh, proses yang kedua membentuk menggunakan mesin. Okey membentuk ni maksud dia bentuk ni bahagian kaki tadi. Bahagian kaki hmm. tadi kan ada melengkuk-lengkuk tadi kan? Bahagian yeah. kaki meja Okey, macam mana nak uh, membentuk membentuk tu mesti ada buat template, lepas tu nak potong uh, nak potong template tu menggunakan mesin gegaji jig. Ha uh -huh. uh, tu kata mau menggunakan uh, mesin ya. Yang ketiga membuat tanggam. tanggam. Membuat tanggam. Apa uh, itu tanggam? Okey, apa dia tanggam? Tanggam ni adalah uh, satu proses di mana mencantumkan bahagian-bahagian kayu menjadi Uh, satu bahagian okey mm -hmm. ini kita panggil laci ya ini kotak laci yeah. kotak laci ni dicantumkan menggunakan tanggam temu tanggam temu ah tanggam temu tanggam temu ni dia tak perlu buat lubang tak perlu uh -huh. buat ni kan dia cuma ah uh, temu kan sama ada kita gamkan lepas tu kita skru ataupun paku okay. ah itu kita tanggam ya tanggam baik, yang baik. paling biasa digunakan adalah tanggam temu dalam pembuatan perabot. Tambah mm -hmm. sekarang um, apa ni? Banyak perabot-perabot moden guna tanggam temu saja. Kecuali mm -hmm. tangga apa ni? Perabot-perabot yang lama-lama dulu kan? Kerusi dia kena ada buat lubang kena buat kita panggil istilah dia tanggam ni lubang uh, lubang nak puting lah. macam-macam -hmm. uh, dia punya istilah tanggam dia. Okey. Okey, lepas tu uh, membuat lubang Okey, membuat lubang kalau kita nak uh, nak mencantumkan bahagian penyangkut baju ya yeah, mm -hmm. uh, dengan dia punya tiang tu okey kita nak pakai tebuk lubang kita boleh sambungkan dia punya ni apa uh, bahagian penyidai tu mm -hmm. okey okey sekali last, last kali membuat pemasangan komponen component. pasang semua cantum semua cantum saja okey yeah. cantum saja kerja-kerja okay, pemasangan komponen produk mengikut kaedah yang betul. Okey. Kaedah yang ini pelajar-pelajar perlu tahu, perlu ingat. Ya? Kalau boleh hafal pun hafal lah, ya? Hmm. Ha, tapi sebenarnya kena faham dulu. Lepas faham, baru kita boleh secara langsung apa? Secara tak langsung kita boleh hafal, kan? Ya, betul. Okey, pertama sekali mentafsir lukisan produk. Mesti ada lukisan. Kalau kita beli a uh, perabot secara online pun ya mesti disertakan dengan lukisan kan macam mana nak mencantum langkah pertama langkah kedua kan mesti Betul. ada lukisan kalau kita tak ada lukisan kita tak boleh buat kerja mm uh -huh. okey okey menjadikan bahan komponen bahan pemasangan dan alatan maksudnya bahan komponen contoh dia apa laci bahan pemasangan dia apa okey bahan pemasangan dia uh, pelari pelari laci ataupun paku mm -mm. nak pasang dia mesti ada paku dan alatan yeah. okey alatan kalau paku kita panggil kita pakai nail gun mm -hmm. kita tak pakai dah kalau sekarang teknologi sekarang ni tak pakai dah penukur-penukur dengan paku mm -hmm. kita pakai uh, nail gun tu macam kalau pelajar pelajar MPP ni kata cikgu nak pistol-pistol mm -hmm. ha, kan pistol-pistol paku ha dia main pakai angin saja yeah. kan ha, cepat okey uh, yang ketiga membuat pemasangan sebahagian dengan menyapu glue pada komponen yang hendak direkat. Hendak direkat itu maksudnya hendak dicantum. Mm -hmm. Ya, ha, gunakan gam. Setu memasang bahan komponen mengikut lukisan produk. Okey, kalau kata bentuk laci yang mana dulu? Okey, kayu yang kita kalau dalam lukisan katakan nak buat laci, lukisan. Dalam lukisan kita namakan okey, ini bahagian A, ini bahagian A, ini bahagian B, ini bahagian C. So kita labelkan setiap bahagian ni. Kemudian kita baru kita pasang. Ha, kita pasang betul-betul ikut lukisan. Dia tak boleh tak boleh yang ini uh, bahagian yang sini ya katakan bahagian B ni keluar. Dia mesti kalau kalau kita tengok ke dalam, dia ke dalamlah. Dia tak boleh a uh, beza daripada lukisan produk. Mhm. Mm Okey, ya seterusnya mengapit benda kerja. Mengapit dagam dah pasang, kita nak bagi dia lekat, kita akan pasang apitlah ya, apit. Mm -hmm. ha. Okey, kemudian membiarkan bahan kerja yang diapit mengering. Kering, Jadi termasuk kita pasang gam, ya. Pasang gam, biarkan dia kering, kemudian menyimpan komponen air yang siap dipasang di tempat khas sebelum pemasangan akhir. Okey. Hmm, tu dia langkah-langkah kerjanya. Banyak ni ya. eh, cikgu? Hmm, langkah kerja banyak. Ini baru langkah kerja pemasangan komponen. Belum lagi langkah kerja Uh, pemasangan tombol, pemasangan pelari laci, pemasangan hmm. muka laci, ya. Yeah? Okey. Okey, kita pergi kepada soalan. Soalan contoh. Ha, yang menarik ni kita nak tengok sama ada mereka faham ke tidak apa yang telah cikgu terangkan tadi. Ya. Yeah. Jadi bersiap sedia ya semua. Kak Wadi main pilih je ni nama ha, nanti. okey. Okey, soalan contoh bahagian A. Okey, ingat dan faham. Bahagian A ni ada 15 soalan bahagian A. Mm, okey, ada 15 soalan bahagian A. Okey, ini contoh. Soalan contoh 1. Okey, saya bacakan soalan dia. Rajah 1 menunjukkan sebuah laci. Okey. Berdasarkan rajah 1, tandakan betul pada penyataan langkah kerja pemasangan kotak laci yang betul dan pangkah bagi tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, dia punya kata kunci soalan di sini tandakan betul, betul. kan okey penyataan langkah kerja pemasangan pemasangan sebab langkah kerja untuk laci boleh jadi langkah pemasangan boleh jadi langkah kerja pembinaan betul ha ya so pelajar-pelajar kena tahu kena tengok betul-betul soalan langkah kerja pemasangan dan tandakan Pangkah Ada ha, setengah-setengah pelajar Dia tengok uh, Tanda Tandakan betul je Terus hmm. dia jawab Dia tak nampak dah yang pangkah ni ha. okay? okay Okay Siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Boleh hmm. tak Kak Wari nak pilih hmm, Wafa Wafa boleh cuba jawab Okay Wafa Menyediakan bahan komponen dan alatan Betul ke salah? Betul Betul. Betul ke okay, kita tengok okay, betul ke? Okey, betul. Okey. membina tanggam bajang. Betul salah? Salah. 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 Okey. Okay, okay. bagus. Sebab apa salah? Padahal, ya, kita tengok tadi dekat uh, laci tu tadi ada tanggam bajang. Mm -mm. Tetapi kenapa tanggam bajang di sini salah? Okey, kerana di sini dia kata membina. Dalam soalan nak memasang. Memasang. Ah, ha, tapi dalam jawapan membina. membina. So, Salahlah. Ha, okay. itu dia. Ah, ha, ni ni hati-hati, kan? Kena faham. Okay. Tu set saya, saya kata tadi, kena faham sama ada membina ataupun memasang. Okey. Okay. Yang ketiga, wafa mengapik benda kerja. Betul salah wafa. Betul. Betul. Okey, betul. Mengapit benda kerja dah pasang. Dia pasang mesti ada kerja-kerja mengapit. Okey, uh, melurah pada papan sisi laci. Wafa. Salah. Salah. Okey. Betul tak? Okey, betul salah. Okey, dan akhir sekali Wafa, sila bacakan soalan dan bagi jawapan Wafa sekali. menyapu uh, menyapu kepada permukaan kayu yang hendak diletak. Okey, salah ke betul? Direkai. Betul. Betul. Okey. Alright. Lima markah untuk Wafa. Lima markah betul lah. Ya. Yeah. Okey. Uh, ini kira masih aras mudah lah kan cikgu soalan itu? Ya, yeah, aras mudah. Mm -hmm. ya, yeah. Okey, yang ni ini. Okay, Raja 2 di bawah menunjukkan engsel yang dipasang pada sebuah perabot. Ni engsel lah. Kita panggil engsel konsel. Ya. Okey, berdasarkan rajah dua, susun penyataan kerja, langkah kerja memasang engsel itu mengikut urutan yang betul dengan menulis 1, 2, 3, 4 dan 5 pada ruang jawapan. Ini pun soalan ni nampak mudah. Tetapi mm -hmm. apa kesalahan pelajar yang selalu pelajar buat adalah ya mereka kadang-kadang dia pun tak nampak ni. Tak nampak langkah kerja ni. Mm. Terus tulis. Betul salah betul Itu, salah betul salah. Itu yeah. kesalahan biasa pelajar buat. Okey, satu lagi. Dia kata urutan yang betul. Bila urutan betul, mesti ada nombor satu apa, nombor dua apa, nombor, mesti betul. Bukan uh, sebab dia kata urutan, macam kita memasak kan? Masak telur, yeah. masak telur goreng. Mula-mula apa dulu? Kan? Yeah. Panaskan api, dia ada turutan, turutan kerja tu. macam tu juga memasak, engsel. Okey, oh, okay. uh, Faris Faris? Faris tolong jawab Faris. Okey, cikgu ya, nak ya, ya. minta Faris untuk jawab. Tapi Faris, simpan dulu jawapan Faris tu sebab sekarang ni kita nak berehat seketika. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum anak-anak 5 MPV SMK Sultan Abdul Jalil Shah. Apa khabar semua? Semoga semua dalam sihat walafiat dan masih bersemangat untuk belajar walaupun dalam suasana pandemik COVID-19 dan pembelajaran PDBR. Ingat ya, peperiksaan SPM bagi calon tahun 2021 adalah pada Februari 2022 nanti. Ada banyak masa lagi untuk anda semua memperbaiki diri dalam bidang akademik khasnya mata pelajaran STEM iaitu MPV Pembuatan Perabot. Pastikan semua pelajar siapkan kerja kursus masing-masing dengan sempurna. Cikgu anda juga ada menyediakan modul MPV Perabot yang boleh membantu anda semua untuk skor dalam SPM. Peluang anda semua terbuka luas kerana jika anda lulus SPM dengan cemerlang, anda boleh menyambung pelajaran di tingkatan 6, Politeknik seterusnya peringkat ijazah di UniKL. Ingat, SPM menentukan masa depan anda. Siapkan kerja kursus dengan baik. Buat modul yang guru sediakan. Jangan ponting PDPR. InsyaAllah kejayaan di tangan anda. Bertemu kembali bersama saya, Wani Keri dalam Sukses SPM 2021 dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Zahratul Alwa dan enam murid dari Sekolah Meninggal Kebangsaan Sultan Abdul Jalil Shah Seberang Perak. Okey, kita nak sambung dengan soalan kita yang seterusnya. Jadi kalau anda sudah bersedia, mari kita sambung pembelajaran kita. Dipersilakan Cikgu. Okey, kita sambung uh, contoh soalan dua. Ya. Tadi uh, Faris. Saya nak kamu bacakan soalan dan terus bagi jawapan. Okey, go Faris. Kita dah bagi Faris fikir lama tadi. Eh, Faris mana? Alright. <laughs> jadi kita nak minta Faris untuk jawab. Di manakah Faris? Okey, sini. Okay. ada ni. Alright, alright. Sini kau Faris. Mentafsir lukisan kerja nombor satu. Mentafsir lukisan kerja, kerja nombor kerja. satu. Okey, betul. Okey, seterusnya. Okay, Sila selesnya. sambung Faris. Mengukur dan menanda lubang engsel, nombor dua. Mengukur dan menanda lubang engsel, okey betul. Seterusnya. Langkah ketiga. Menebuk lubang engsel menggunakan mesin gerudi, nombor tiga. Menebuk lubang engsel menggunakan mesin gerudi, okey betul. Betul. Yang keempat. Membuat, membuat pemasangan percubaan. Membuat pemasangan percubaan nombor empat betul. Hmm. Dan yang terakhir. Memasang daun pintu ke kerangka pintu menggunakan skru. Okey, memasang okay. daun pintu. Okey, okay. okay. Bagus, lima markah. Bagus, Faris. Okey, lima markah. Kalau macam ni lima markah. Ya. Hmm. Okey, seterusnya soalan yang ketiga. Ya, Soalan contoh yang ketiga, ini kita uh, soalan ni aras tinggi lah. Sebab hmm. tak ada bantuan apa-apa. Ha? tak ada bantuan gambar rajah, apa-apa sajalah. Okey, uh, berikan tiga kaedah pemasangan produk dalam pembuatan perabot. Okey, tiga uh, markah. Saya nak Azril. Cuba jawab Azril. Azril, cuba Azril. Ha, Azril membuatkan saya sangat tertarik dengan headset dia itu, cikgu. <laughs> Comel betul. <laughs> Azril. Okey, nampaknya Azril ha. tidak dapat kita dengarkan jawapannya. Tak mengapa. Kita nak tanya... Hmm, Mukris. Mukris. Okey, Mukris. Tiga kaedah pemasangan ya, produk. Okey, ya. okay, sila jawab Mukris. Mukhlis cuba jawab tiga kaedah pemasangan produk dalam pembuatan perabot. Mereka ni kadang-kadang pelajar ni ada masalah. Okey, nampaknya Mukris ha -ha. pun mengikuti apa Azril sebentar tadi. Tahu mengapa kita nak minta Ain. Ha, Ain, sila bantu rakan-rakan anda, Ain. Ya. Okey, cuba uh, jawab. Satu, satu pemasangan percubaan. Pemas, Okey. Pemasangan, pemasangan, sebahagian. Pemasangan Ah uh, Tiga, pemasangan akhir. Okey pemasangan percubaan, pemasangan sebahagian, pemasangan akhir. Tetapi okay. kalau pelajar jawab tak mengikut urutan, ini kalau ikutkan dia punya kaedah mengikut urutan, ya. Tetapi kalau pelajar tak mengikut urutan. Uh -huh. Ya, tak mengikut urutan. Aa, kita takut nanti bila pemeriksa leko skema dia dia nak ikut urutan. So lagi selamat kita buat ikut urutan. Ikut urutan. Ah ikut urutan. Kadang-kadang pelajar ni dia tak tahu ikut urutan tu apa apa, tapi dia tahu proses tu. Cuma dia tak tahu mana satu yang dulu dan yang kemudian. Yeah. yeah? Alright, Okey. Okay. Uh, soalan contoh yang keempat. Okay, Raja Tiga menunjukkan sebuah kabinet sisi. K, okay, A, A, B dan C merupakan bahan yang digunakan untuk membina kabinet itu. Tuliskan kategori bahan yang sesuai untuk mewakili A, B dan C pada ruang jawapan hmm. okay, uh, Nadia Boleh beri dah, uh, jawapan Nadia Ketiga-tiga okay. kategori itu <coughs> Cuba Nadia okay, Bagian A itu kategori apa? Bahan berasaskan kayu Bahan berasaskan kayu Okey, bahan berasaskan kayu Okey, betul B, bahan bukan berasaskan kayu bahan bukan, bukan berasaskan kayu. Okey, bahan bu, bukan berasaskan kayu yang uh, label B tu kalau kamu dapat agak-agak tu dibuat daripada apa tu? Bukan kayu, tetapi buat daripada apa? Bahan apa? Bahan apa itu Nadia? Besi. Besi. Ah, eh, eh, besi. Uh, besi, besi. <laughs> Okey, besi. Okey, betul, besi. Okey, yang uh, C Nadia, C C kelengkapan atau aksesori? Kelengkapan aksesori. ataupun aksesori. Okey, betul. Okey, betul lah. Tiga markah. Bagus, Nadia. Bakal tentera pada masa akan datang. <laughs> Okey. Soalan yang kelima. Okey, Raja Huay. Okey, Raja Huay. Raja kesemua menunjukkan keperluan pemasangan produk. Okey. Uh, pilih dan tuliskan keperluan pemasangan produk mengikut kategori yang betul pada ruang jawapan. Okey. Okey. Hmm. Cikgu, boleh tak saya nak cuba jawab soalan ini? Okay, uh, okay, Wani, a ni? Okey, a okey Wan ni, A dia apa? A, okey a. a. Kelengkapan a itu ataupun bahan. Kelengkapan? Okey, betul. Okay. Kelengkapan. Tak belajar pun boleh tahu kan. Kita ha. belajar dalam masa satu jam ini, cikgu. Ya. Yeah. <laughs> Alright. Okey, uh, B. Hmm, B itu B. Bahan ataupun kelengkapan. B kelengkapan betul ke, cikgu? Kita Itu tengok. Bahan. bahan. ah, okey. Ah. Okey satu salah ke situ. Okey. <laughs> KRC okay, ah, skru C tu. C di bawah bahan. Betul. ah, dan D. D kelengkapan. Kelengkapan. D tu adalah plat siku ya Aha. kelengkapan. Okey. Okey, tiga markah untuk ah. saya. <laughs> okey, soalan yang terakhir untuk bahagian A, mm -hmm. ya. Yeah? Okey, rajana menunjukkan sebuah meja konsol Okay. Uh, berdasarkan rajah 6 susun penyataan langkah kerja penyediaan template kaki meja itu mengikut urutan yang betul. Urutan yang betul dengan menulis 1 2 3 4 dan 5 pada ini ruang jawapan. Ini yang kita namakan ini, ini template. Okey ini kita namakan template. Mm -hmm. Okey. Okay, siapa nak cuba jawab? Far Faris tadi Faris bukan Azrin. Ah, Azril Azrin. okey Azrin. Ha, ah, belum dengar lagi suara Azrin. Ah, okay. Cuba jawab Azrin. Nombor satu apa? Ah, ya, ya. Nombor satu? Soalan contoh enam Azril. Kita cuba menterjemah lukisan produk nombor berapa? Sebab kita nak urutan yang betul. Nombor satu langkah kerja yang mana? Kita cari nombor satu dulu Azril. Tak boleh dengar. Azril terlupa nak buka mikrofon. Penyertaan langkah kerja penyediaan produk. Oh, yang satu man terjemah lukisan produk. Man terjemah lukisan produk ini mesti langkah kerja yang mula mulu hmm. sekali. Okey. Yang kedua? Terus-terus bagi je Azril. Azril dia. Okey, tak apa. Tak kita apa. minta rakan lain untuk bantu. Mungkin Faris ya. boleh bantu Azril? Faris, Faris. Okey, Faris pun tidak ada. Okey, Faris silakan nombor dua. Melukis template pada benda kerja. Melukis template pada benda kerja. Okey, betul. Yang ketiga, Faris. Memeriksa ketempatan lukisan template. Memeriksa ketempatan lukisan. Okey, lukis betul. Yang keempat. Menilai hasil lukisan template pada benda kerja. Okey, dah yang kelima. Menghasilkan template menggunakan alat yang sesuai. Okey. Betul hmm. Dapatlah lima markah. Okay. Lima markah untuk hmm. soalan contoh. Mana kamu kena tahu enam. dia punya langkah kerja dia. Okey. Kita pergi kepada okey, uh, contoh soalan bahagian B. Okey. Bahagian B, bahagian B ni soalan uh, kena dengan aplikasi. Mhm. Okey. Okey, rajah tiga menunjukkan sebuah rak serbaguna. Okey, berdasarkan rajah tiga, cadangkan dua komponen yang terdapat pada rak serbaguna itu. Okey, dekat rak ni ada berapa? Uh, ada tiga komponen di situ. Ya, yeah, dalam soalan ni diminta dua saja. Dua. Okey, diminta dua saja. Okey, lepas tu yang B, huraikan langkah kerja membina komponen yang bertanda X. Maksudnya bahagian sini. Ya bahagian ni saja. Okey, apa bahagian komponen dia? Macam mana cara langkah kerja membina? Okey, yang ni saya nak a uh, Ain. Okey, Ain sila ini cuba dua. untuk jawab soalan yang terakhir untuk hari ini. Okey, dua komponen Ain? Okey. Dinding rak dan lantai rak. Dinding rak dan lantai lantai ra eh kaki ra kaki ra kaki ra lantai ra adalah termasuklah <laughs> tu ya sebab dia minta dua tetapi dia ada tiga ya yeah. okey okey okay. okay. Uh, b b cikgu mungkin kita boleh minta cikgu untuk tunjukkan terus jawapannya okay. sebab ini markahnya banyak ya cikgu ya yeah, ya yeah. lapan markah di sini uh -huh. okey langkah kerja dia mesti mentafsir lukisan kerja okey menyediakan alatan dan bahan mengukur dan menanda bahan Okey. Memotong bahan. Mengetam bahan. Okey, menguji kerataan dan kepesegian kayu. Membuat tatah tanda bahagian lengkung. Ni bahagian lengkung ni. Okey. Okey, yeah. bahagian lengkung ni. Okey, memotong dan mengemas bahagian lengkung. Okey, potong bahagian lengkung ni dan kemaskan menggunakan kikir. Okey, yeah. untuk langkah kerja, selalunya apa saja langkah kerja Uh, nak membina komponen langkah kerja yang ni mesti wajib ada ya yang yang menyediakan bahan alatan dan bahan mesti ada mengukur dan menanda bahan pun wajib mm -hmm. ada memotong mengetam menguji kepersegian kayu Yeah. wajib ada pada mana-mana pembinaan komponen perabot. Ya yeah, itu dia okay. cikgu pentingnya okay. langkah kerja untuk mendapatkan 8 markah. Jadi keseluruhan untuk bahagian B soalan 1 ini 10 markah 10 betul markah. cikgu. 10 markah. Okey, nampaknya kita dah sama-sama buat bahagian A dan B. Banyak sangat soalan yang telah kita buat bersama dengan Cikgu Zahratul Alwa binti Ibrahim. Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu. Selaku jurulatih utama Kebangsaan Pembuatan Perabot. Dan terima kasih juga kepada enam murid dari SMK Sultan Abdul Jalil Shah Seberang Perak. Kak Wani doakan yang terbaik kepada anda semua. Semoga sem semua mendapat markah yang cemerlang. Dan kepada anda semua, terima kasih kerana menonton. Sekian saja dari saya, Wani Keri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum.